Assalamualaikum dan hai, and now bersama saya Arif Ismail. Jadi pada MWC tahun ini, kita telah melihat banyak pengeluar menghasilkan peranti boleh lipat mereka, antaranya Royal FlexPi, Samsung Galaxy Fold dan Huawei Mate X yang telah berjaya mencuri perhatian dunia. Namun ada sebuah lagi jenama yang ingin memasarkan peranti boleh lipat ini, iaitu TCL yang merupakan syarikat yang memegang jenama Alcatel dan BlackBerry Mobile pada saat ini. Pada acara MWC 2019, TCL sebenarnya tidak hadir dengan peranti boleh lipat mereka yang baru, tetapi sebaliknya memperlihatkan apa yang bakal dibawa oleh mereka seawal tahun hadapan. Ia merupakan peranti konsep daripada TCL yang membuktikan mereka berjaya menghasilkan peranti yang boleh dilipat. Untuk menjayakan rekaan ini, cabaran utama dalam penghasilan peranti boleh lipat adalah sejauh mana engsel atau hinge pada peranti jenis ini berfungsi. Ia memerlukan banyak penyelidikan dan teknik kejuruteraan yang praktikal bagi membolehkan peranti dibuka tanpa sebarang masalah. TCL telah menamakan teknologi engsel ini sebagai Dragon Hinge untuk memastikan kelancaran ketika membuka peranti boleh lipat ini. Mereka juga sedang menghasilkan peranti boleh lipat dalam bentuk clamshell yang kelihatan lebih mudah untuk disimpan. Bayangkan ia menyerupai rekaan telefon lipat klasik tetapi hadir dengan paparan sepenuhnya yang boleh dilipat. Alcatel dijangka akan membawa konsep skrin ini pada peranti mereka akan datang dan mungkin akan digunakan pada peranti berjenama di bawah portfolio mereka seperti Alcatel dan BlackBerry Mobile. Mereka mensasarkan produk boleh lipat yang boleh digunakan untuk pengguna akan hadir pada sekitar tahun 2020. Jadi sekian sahaja dari saya, Arif Ismail, dari acara membawa Kongres 2019 di Barcelona. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.